Hi guys, please like, comment, share, subscribe untuk menghentikan klub tersebut. Bulatan titik, bulatan titik, belum kecil bertali dan bulatan besar, bulatan besar. Boy, senyaplah. Nak mandi ni. Hei, sepagi-pagi dah memekak. Sepak kamu tu. Sorry bang. Alah, nak sikit pun tak boleh. Hah? Dah ada order lah. Burger McChicken Deluxe. Tak nak sayur, tak nak sos, tak nak mayo, tak nak kacang. Lagi satu nak ayam tu separuh masak. Tukarkan ayam dengan daging arnab. Kalau boleh burger tak nak besar. Besar-besar nak gimana? Eh, yang kuban-kuban je lah dia ni. Nantaklah, pergi je lah. Fuh, penat siap order benda ni. Tak asal-asal aku yang kena marah. Mana dah aku main-main, dah memang order macam ni. Abang Karim eh? Haa. Tadi ada order burger kan? Haa, tapi saya dah cancel. Sorry bang. Ini burger kau. Kit-kit don't wanna die. Adak-adak so many want to trouble if he can trouble many people as well. Bang, grammar salah tu bang. Go senyap.